Terus? Mari cuci kita. Bentar. Eh, 70 itu. Salah ya. Busukin deh. Ini busukin. Semi. Sampai 100, Bu. Bu, sampai 1000 dikek ya. Yo, Jo, 100 dikek kok sewa kah, men. Sampai nek 100 apa, mesti terus iso lah lagi sumpah. Nanti pelan. La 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 la. 75. Udah. Terus? Hari 75? Garo. Ya, betul. Terus? 78. Tujuh puluh sembilan. Terus? Tidak. Mari 79. 80. Tuh. 90. 81 nih sih no. Tujuh puluh. Iya, oh, bener dong. 90. Terus 100. Iya. Cepat tadi nih. 79 terus. Delapan. Oh ya. Iya iya. Nomor TV. Mari 85 ya. Lah yo. Ini kena aku iso. Cuma ini kan. Delapan puluh sembilan. 88 se. Iya masih su. Yo. Terus 90. Betul. Makasih. 90. Cukup ibu. Cukup lah sampai 100 dah ya cukup. Nah, lagi satu ini. Sembilan puluh empat.
98 ini ketinggalan. Apa? Mari 97, 98 sih no. Iya ya, Armo. Terus? Ya benar. Di 100. 100. Heeh. 100. Nah, itu.